Assalamualaikum. Bersama saya lagi, saya ambil biasa wakil alatan State Advisor di Mutiara Motor Johor Bahru. Okey, hari ini Alhamdulillah kita akan serahkan sebuah kereta Toyota Alphard full spec kepada Tuan Haji kita. Baik Tuan Haji. Ya, terima kasih. Apa kata daripada Tuan Haji? Pertamanya kita ucapkan terima kasih kepada Syed Ahmed dan tim Mutiara Motor. Amin. Kerana servis yang betul-betul mantap.